saya Sarah. Saya nak makan lontong yang Siapa pak? Ini kita biar Abah. Masa sikit. So yummy. I like it. Wow. Okay, cepat. Hey, cepat. Nah, sikit. Ada tu. Lol. Makan Maggi Tom Yum. Nanti Aiman beli Maggi siap lah. Bisa Adi Ali. Ha? Andai. Maggi Api ada ya, Bo. Ha, ha, ha. Eh. Kaki. Ah. Pedah. Tidak ada. Ha, cepat makan. Ayam juga. Adik nak makan Maggi tak? Ya. Sedap. Sedap macam mana? Sedap macam mana? Merah. Sedap macam mana? Apa? Sedap macam mana? Sedap macam Maggi. Nggak dibuat. Nggak dibuat. Yum, yum, yum. Yum, yum. Yum, yum. Eh, ada ada. Okay. Ada sudah. Hai. Hai. Abang, Aiman punya baru abang nak masak. Apa sih? Kali dah. Hai. Kita. Aduh. Abang. Mana kau kau pun? Ayah, ayah. Okay. Bye-bye. Nanti sambung lagi lah. Bye-bye.
拜拜，再见啦！拜拜，拜拜。